um pouquinho, né? Gimana? Jangan cari parkir. Lagi kau nak cari tak jumpa pula. Hai, hai. Kita sekarang berada di Shangri-la Hotel. Kita nak makan buffet. Kita try. Okay. Lobby one. Lobby. Ini. Ada juga ada. Kau main lagi ni tapi boleh lah. Duduk. Ada. Oh, besok. Kenapa yang kau? Ni kentil, tapi kentil. Dah boleh ambil. Apa? Chicken soup. Tak payah kan? Dia dah pecah-pecah. Tak best. Turun. Okay. Buka. Kita rasa dulu dia macam mana sebabnya. Wow. Thank you.
sandal sih.